Kerajaan Britain pada Jumaat memaklumkan mereka akan menyambung semula pembiayaan kepada agensi pelarian Palestin PBB iaitu UNRWA dan Israel digesa membenarkan kemasukan bantuan ke Gaza. Menurut Menteri Luar Britain iaitu David Lammy, beliau yakin dengan UNRWA dan kerajaan kini akan menyediakan 21 juta pound dalam pembiayaan yang baharu. I've spoken to UN Secretary General Gutierrez and Commissioner Lazzarini. We are reassured that after Catherine Colonna's independent review, UNRWA is ensuring they meet the highest standards of neutrality and strengthening its procedures, including on vetting. UNRWA has acted. Partners like Japan, the European Union and Norway have also now acted. This government will act too. I can confirm to the House that we are overturning the suspension of UNRWA funding. Terdahulu, Britain adalah salah satu daripada beberapa negara yang menghentikan pembiayaan mereka kepada UNRWA. Ini kerana Israel menuduh UNRWA bersekongkol dengan Hamas dengan mengatakan kumpulan pejuang Islam tersebut adalah sebahagian daripada agensi PBB. Namun kajian yang dijalankan bekas Menteri Luar Perancis Catherine Colonna mengatakan bahawa Israel tidak memberi bukti yang kukuh bahawa kumpulan Hamas itu terlibat. Setakat ini negara-negara lain termasuk Jepun, Jerman, Itali, Australia dan Kanada telah menyambung semula pembiayaan kepada agensi tersebut.